Lihat Rafa, ini Rafa. Allah, Rafa, dilihat, Fa. No. Pinter. Nah, pinter. Tuh. Ah, salah. Ini tuh. Pinter. Iya benar. Ini. Nah. Cek. Ma. Sua. A. Ya, ya. Ya. Go. Salah. Go. Do. Do. Pinter. Sekarang baca alfabetah. A u du bi la pi hi mi nash
Bis. Rồi. Pinter. Sekarang Anas. Bis. Pinter. Sekarang Al Ikhlas. Bis. Kulhu. Lam. Walam. Kufu. Kufu. Pinter. Sekarang Al Kausar. Bis. Pinter. Sekarang Al Asr. Bis. Wal. Sobis. Pinter. Sekarang apa? Apa? Kurois. Kurois. Bis. Hil. Mam. Mirohim. Li'i. Lafi. Kurois. Ila. Bim. Kata sita i. Wasois. Fal. Ya. Utu. Rob. Balaikan Bal Al Wan Faya Du Rob Baha Dari Bay Al Al Ladi At Amahum Minju Iyu Pinter. Duduk. Sekarang dua asli. Oh, wal asli lagi, enggak apa-apa. Bis. Illa. Bis. Rohman. Nir. Wal. Asli. Nal. Insana. Afi usrin. Illa. Illa. Lati. Na'amman. Wa. Amirus. So. Lihati. Matawa. Sobi. Hati. Matawa. Sobi. So, bis. Sabar. Pinter. Sekarang Anasar belajarnya gimana? Bis. Ila. Bin. Lam. Nil. Rohim. Ida. Jo. Anas. Kuro. Waro. Ain. Tan. Nam. Saya. Bulu. Nafiti. Wati. Nila. Nafiti. Nila. Nafiti. Nila. Biaf. Wati.
pinter.